Elmi dapat. Saya dapat bagi harga gila-gila dah. Ha? Elmi dapat buding tadi. Aku tak dapat apa, gila sebekong tak bagi babi tu. Kau punya ni Elmi? Ya Elmi. Esok kena jual. Ha? Jual. Jual. Nanti dapat ke? Hari ni. Hari dah ikutlah. Bukan bagi ni. Jauh ke? Oh, jauh ni buat lagi. Bukan bagi ni. Hari tu. Pagi tu ah, nampaklah tu, ikut dah. Besar ke? 10 kilo. Besar lagi ke? 10 kilo. Oi, besar kan? Sini Mat. Besar. Ni. Ambil ni. Biar. Tengah buang. Eh, tu patah tu. Cabut. Mana ni baru? Biar Mat. Eh, perambut panjang ni tuan. Ada apa nanti bersambung ah. Bukan sahur. Dok, perambut banyak tak apa? Oh, aku tak putus lagi. Allah. Ada lagi. Aku sama perambut ya. Tarik. Tak kuat kan? Aku sama perambut. Jangan bagi butuh mak. Kecewa. Kecewa. Air lagi. 12 kilo dulu. Sama je. Tahu, sahur mana? Mana tu? Dalam bawah poket belokar dah, sorry. Kabel lokar tu pek. Cepat weh. Berapa kilo? Kau ada? Aku tengok tadi dia punya bambu. Berat macam mana dia? Besar, ikan tu. Dapat dia kelasan dia. Oh, ayam dikang ni. Main. Besar ke? Besar dia mak ni. Siapa dia? Confirm 10 kilo kata. Saya target 12 kilo. Main. Tak kilo. Biar. Epi, pakai tahu tangan Epi. Ajar. Eh, jangan sengat dulu. Sau. Patut tu Pi. Apa benda blok? Boleh. Awak drag eh. Jangan di tali tik. Okey, tu sampai. Busuk. Busuk gila. Cik, tolong cik.